Kalau makan banana kena uaa ke? Yeah. Why? Uaa. Adik dah tak tahu dah cakap bahasa Melayu. Dia pandai bahasa uaa. Or the plastic bottle. Yo. Yeah, but cannot drink air manis every day. Not every day lah, okay? Once a week only, Myra. Lain tu minum air masak dia, air sejuk. Air masak? Air sejuk. 4 days, air sejuk. 1 day, air lychee. Why, Myra? Myra nak makan air, minum air leci je ke? I like recording. No, I'm not. Let me see. Dia tengah message. Okay, this is makan ni. Mama lihat. I'm vacuuming it. What? I'm vacuum. Vacuum. Vacuum my hand. It's not vacuum. That one is leaking. Daddy lihat. No, vacuum. Daddy lihat. What? What are you doing? No, you do magic. Magic? Apa yang magicnya? Magic. Lepas tu dia jadi apa? Jadi magic. Sticky. Masa itu pisang lah tu. Lepas tu eat. Dan. Makan. Ya. What are you doing?